Assalamualaikum dan sejahtera. Anda bersama saya Nisa untuk Mingguan Amans dan antara yang menarik minggu ini, pelancaran peranti baru daripada Xiaomi, Honor dan juga HTC serta penjualan Karma Grip daripada GoPro. Untuk mengetahui lebih lanjut dan juga berita-berita lain, jangan lupa teruskan menonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini dimulakan dengan perkongsian beberapa maklumat berkaitan acara MWC 2017 yang bakal berlangsung tidak lama lagi di Barcelona. Antaranya Nokia yang bakal memperkenalkan peranti Nokia 3 dan Nokia 5 termasuk melancarkan peranti kemas kini untuk Nokia 3310. Selain Nokia, Huawei juga mengesahkan mereka bakal melancarkan Huawei P10 termasuk Huawei Watch generasi baru pada acara tahunan tersebut. Minggu ini turut menyaksikan beberapa peranti baru dilancarkan antaranya Xiaomi Redmi Note 4X dengan chip Snapdragon 625 pada harga sekitar RM647. Meizu juga melancarkan Meizu M5S secara rasmi dengan skrin 5.2 inci 1080p bersama memori 3GB RAM pada harga sekitar RM518. Di Malaysia, pihak HTC telah melancarkan HTC U Ultra untuk pasaran tempatan dengan chip Snapdragon 821 pada harga RM2,999. Mereka turut menawarkan HTC Uplay dengan chip MediaTek Helio P10 yang dijual pada harga RM1,899. Sementara itu, Honor 6X turut dilancarkan di Malaysia dengan harga bermula RM1,199 untuk versi 3GB RAM dan RM1,359 untuk versi 4GB RAM. Pihak GoPro juga turut mula menjual Karma Grip iaitu alat penstabil untuk GoPro bagi pengguna di Malaysia pada harga RM1,599. Bagi yang ingin mendapatkan Nintendo Switch pratempahan untuk konsol permainan ini telah mula diambil di Malaysia pada harga melangkaui RM2,000. Minggu ini pihak Samsung telah menambah senarai bank yang menyokong Samsung Pay di Malaysia antaranya CIMB Bank, Citibank dan Standard Chartered. Selain itu, Facebook pula telah mula menawarkan fungsi Facebook Stories untuk pengguna tempatan yang membolehkan pengguna berkongsi video dan gambar yang bakal dipadam selepas 24 jam. Minggu ini turut menyaksikan perkhidmatan teksi motosikal Dego Ride telah diarahkan untuk dihentikan oleh Menteri Pengangkutan atas faktor-faktor keselamatan. Pihak Grab pula telah melancarkan Grab Share di Malaysia yang membolehkan penumpang berkongsi kenderaan Grab Car pada harga tambang yang lebih rendah. Sebelum menutup tirai mingguan Amans minggu ini, pihak Apple dilihat telah menyertai badan di sebalik chi sekaligus menguatkan lagi ura-ura iPhone dengan sokongan pengecasan tanpa wayar. Sekian rangkuman ringkas minggu ini. Jangan lupa layari laman amans.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Langgani juga saluran YouTube kami. Dan jangan lupa ikuti perkembangan acara Mobile World Congress 2017 di Barcelona oleh kami Amans. Bermula minggu hadapan tau. Jadi, saya Nisa untuk Amans. Yosh!